Okey, Pelajar Sekalian. Okey, energizer kita pagi ni ialah okay, kita nak buat satu aktiviti. Okey, aktiviti ni dipanggil brain exercise ya, ataupun brain gym. Okey, brain, simple brain boosting exercise. Okey, kalau kamu dah tahu, okey, ataupun kamu belum tahu, ataupun kamu baru nak tahu, okey, otak kita terbahagi kepada dua bahagian. Okey, bahagian itu bahagian kiri dan kanan. Okey, soalan cikgu ialah, okey, siapa tahu apakah fungsi otak bahagian kiri dan otak bahagian kanan? Maksudnya perbezaan dia. Yang membezakan fungsi otak kiri dan otak kanan. Okey, siapa boleh bagi jawapannya? Okey, mungkin boleh mulakan carian ke dalam internet kan? Okey, kita kena tahu maklumat-maklumat maklumat ni. Bila kita faham, so kita tahu bagaimana kita nak menguruskan ya, maknanya pemikiran kita. Dan juga bagaimana kamu boleh memaksimumkan potensi diri bila memahami ya tentang otak ni ya. Fungsi otak ni. Okey, maksud cikgu dari segi kognitif, pemikiran kan, apa fungsi otak kiri dan otak kanan? Okey, boleh respon dekat dalam ruangan chat ataupun nak cakap terus pun boleh juga. Okey, mungkin dalam masa 2 minit, okey, boleh mulakan carian. Okey, ada siapa dah dapat jawapannya? Okey, cikgu mulakan fungsi otak kiri. Fungsi otak kiri. Otak kiri mengawal tangan kanan. Okey, boleh tak dapatkan maklumat yang maksudnya menunjukkan dari segi apa aktiviti pemikiran kita? Maksudnya dia cuba dapatkan lagi jawapan lain, boleh tak carikan jawapan lain lagi? Okey, ada lagi, ada siapa-siapa lagi nak cuba bagikan jawapan? Okey, adik bagi tahu otak kiri
Berfikir. Okey, boleh boleh tak detailkan berfikir tu yang macam mana? Dia ada, dia kena ada perincian dia. Memang kalau umum memang untuk berfikir. Tapi apa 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 spesifik? Fungsi spesifik otak bahagian kiri nak membezakan otak bahagian kanan. Itu. Itu soalan cikgu sebenarnya. Okey, analisa. Okey, cikgu ambil perkataan analisa. Betul. Okey, yang berkaitan dengan analisa, untuk menganalisis, ya, guna otak kiri. Lagi jawapan lain? Untuk menganalisis fakta kan? Kita guna otak kiri. Lagi? Amanda, Najah, Husnul, Braden. Dapat cari maklumat otak kiri, otak kiri. Charmita. Fungsi otak kiri. Syafika, Alia, Amanda. Chu. Okey, Amanda berfikir. Yes. Okey, melibatkan kita nak berfikir logik ya. Logik tak logik, realistik adalah otak kiri. Okey, satu lagi jawapan. Satu lagi jawapan untuk otak kiri. Bila belajar matematik kan? Bila belajar matematik, ya, untuk menghitung, betul. kita guna otak kiri. Menganalisis. Okey, analisis. Okey, satu lagi adalah bahasa eh. Jadi sebenarnya bahasa melibatkan otak kiri. Kita menulis, membaca sebenarnya otak kiri. Sekarang fungsi otak kanan. Kalau okey, kiri juga kalau melibatkan kita nak menyusun kan, pemikiran tu kita nak sistematik. Tersusun. Itu otak kiri. Okey, sekarang otak kanan. Otak kanan lebih kepada berimajinasi. Imajinasi. Lagi saya pada imajinasi. Emosi. Emosi. Ada maklumat disebut emosi eh. Okey, emosi ada lagi? Ada lagi tak? Daripada emosi? Ya, memang memang banyak emosi kita dibawa oleh otak sebenarnya. Lalu kita kata emosi datang dari hati kan sebenarnya. Kalau kita belajar daripada kawal pada otak. Sebab tu kita perlu kawal kita punya mental kita kan. Sekarang ni bila pandemik, kita perlu pentingkan kesihatan mental kita. Bila mental kita sihat, emosi kita sihat. Okay, Chu bagi tahu. Yes, okay, orang yang suka melukis. Ya, yeah, orang yang dalam bidang seni kan. Arts, ya, yeah, dia suka melukis. Music, yes. Kalau suka music. Okay, lagi-lagi, ada lagi tak? Satu lagi, satu lagi jawapan. Ada jawapan lain? Visual eh, orang yang suka visual. Orang yang maksudnya kalau orang tu suka visual, suka gambar. Dia lebih guna otak, otak kanan. Kalau dia masa katalah contohnya ada individu kan, dia kalau dia belajar dia suka tengok gambar. Dia lebih suka tengok gambar, dia guna otak kanan dia. Dia lebihlah dominan lah otak kanan eh, lebih dominan otak kanan. Okey. Minta dan permintaan cikgu lah, kamu boleh tak buka kamera dalam masa 2 minit ni? Kita cikgu nak tengok lah kamu punya gerakan tangan kan, boleh tak? Sekejap. Step by step dia. Boleh tak? Buka sekejap. Lepas tu cikgu buka ni, view ni. Okey, kau boleh buka kamera sekejap. Okey, 2 minit je.
Okey, bolehlah buka kamera sekejap ni. Sekejap eh, buka kamera boleh? Samita, Wan, Adib, Chu. Gobi, Husnul, Syafiq, Adib, Razmi, Najah, Farhana, Alia, Syafika, Amanda, Syamita, buka sekejap. Kamera, okey, cikgu start eh. Okey, buka lah sekejap ni kamera ni. Okey, so kena ready dengan tangan eh, ready dengan tangan. Okey, so cikgu play. Okey, sekejap je. Ada lagi ke? Dah habis dah. Okey, itulah dia eh. Okey, ada banyak lagi lah sebenarnya aktiviti-aktiviti yang boleh mengaktifkan ya kita punya otak kita. So bila kamu rasa penat belajar kan, kamu rasa nak buat simple exercise ni, boleh practice aktiviti ni. Okey. Okey, sebelum kita nak mulakan bab main baru, okey boleh tak buka buku proses sains? Kita nak bincang jawapan tentang tumbuhan ni. Okey, boleh buat semakan sendiri. Okey, boleh keluarkan pen merah. Okey, boleh tanda sendiri ya kamu punya buku proses sains tu. Okey, semak jawapan. Okey, jadi sekarang ni kena pasti jenis tumbuhan berdasarkan sokongan pada tumbuhan, tisu berkayu, tekanan segar dan daya apungan. Okey, jadi ini adalah senarai tumbuhan ya. Okey, boleh semak jawapan. Okey, tisu berkayu, pokok getah, pokok bunga raya, pokok bakau, pokok cili. Bagi tekanan segar, bagi tumbuhan tidak berkayu ialah sawi, pokok keembung, pokok betik, bayam, pokok kelapa. Okey, daya apungan ialah kiambang, keratai dan hidrilla. Okey, boleh cikgu teruskan yang nombor dua? Boleh. Boleh. Okey. Boleh sekejap ya. Nak naikkan dia sikit. Sekejap ya, kenapa ni? Okey, nombor dua. Okey, tumbuhan berkayu. Okey, yang A adalah duri. B ialah akar banih. C ialah akar jangkang. Okey, seterusnya bagi tumbuhan tidak berkayu pula ialah D ialah suluh paut, E ialah akar sokong, F ialah akar cengkam, G ialah batang berongga. Okey, nombor tiga. Okey, berapa jawapan dia? Berapa jawapan dia? Berdasarkan bilangan gelang tu berapa? 11. Yes. Jawapannya ialah 11 ya. Okey, so jawapan dia usia pokok adalah 11 tahun. Okey, itu dulu. Okey, praktis pembukuhan ni tak wajib, tapi nanti cikgu akan bincang jugalah ya kalau nak buat ulang kaji nanti, tapi siapa nak buat dulu dialu-alukan. Yang ni nanti ini secara kendiri sebagai ulang kaji lah daripada topik-topik yang dah bincang bersama dengan cikgu.
Okay, so nanti cikgu akan ambil masa juga untuk bincang ni. So, pelajar boleh buat kemudian nanti. Okay, cikgu tutup. Okay, sekarang ni satu lagi perkara. Okay, boleh tak lihat buku teks pula? Okay, buku teks. Okey, lihat eksperimen 6.2. Okey, eksperimen 6.2 berkaitan dengan pola pertumbuhan tumbuhan. Okey, ini adalah eksperimen PK yang berikutnya. Jadi dah berapa eksperimen dah? PK eksperimen dah berapa dah? Semua boleh beritahu kat cikgu. Kita dah eksperimen yang keberapa dah sebenarnya ni? siapa yang tahu? Kita dah masuk ke eksperimen keberapa dah ni? Tiga. Yang keberapa? Ya, betul, yang ketiga. Okay. So cikgu harap ya pelajar simpan kamu punya laporan. Laporan pertama tentang apa? Denyutan nadi. Okey, yang itu dah bincang kan? Cikgu dah bincang juga jawapan dia, keputusan dia. Lepas tu yang kedua ialah tentang haiwan yang belalang, eksperimen. Apa pola pertumbuhan haiwan berangka luar. Okey, kamu dah plotkan graf. Okey, itu yang kedua. Sekarang ni ini yang ketiga. Okey, maksudnya eksperimen ni dia mampu, boleh dilakukan di rumah. Okey, jadi sekarang ni, okey, eksperimen ni kamu perlu cuba buat dulu dalam masa tempoh seminggu sebab dia memang bagi masa dalam seminggu. So maksudnya kalau kamu mula kalau boleh mula dalam minggu ni lah, jangan lengahkan kalau ada dia punya bahan-bahan dia sebab bahan dia sangat simple. Kamu perlukan biji benih tu kacang hijau. Okey, kamu perlukan kacang hijau, lepas tu cari kapas, okey, and then cari batu bekas, okey, bekas apa bekas plastik biasa pun boleh, yang macam apa tu bekas apa ya, yang bulat-bulat, yang comel-comel yang tu kan. Okay. So gunakan apa bahan yang sesuai yang ada di rumah untuk jalan eksperimen ni. Sebab kamu perlu mengkaji pola pertumbuhan anak benih kacang hijau. Okay, macam mana bentuk pola pertumbuhan dia, sebab kamu dah tahu kalau lagi haiwan berangka keluar, okay, dia punya bentuk graf dia bentuk yang bertangga kan. Jadi kalau bagi tumbuhan anak benih kacang hijau bagaimana pula? Okay. Jadi dekat sini kamu ambil laporan ni, salin semua. Okay. Cumanya sekarang, okay, kita kalau boleh kita nak ikutlah dia punya prosedur tu. Maknanya dalam satu, kamu kena sediakan tiga bekas. Okay, tiga bekas untuk letakkan anak benih satu, dua dengan tiga. Okey, cikgu cadangkan kalau untuk buat tiga bekas tu, cuba kamu lebihkan sikit. Dalam satu bekas tu letak dalam dua atau tiga biji tiga biji benih. Sebab sebab cikgu bukan apa tau, kalau cikgu risau kalau dalam perkembangan tu nanti ada anak benih yang tak menjadi. Okey, sebab dia bergantunglah kepada kepada keadaan sekeliling kan, faktor cahaya dia. And then dia punya udara dekat kawasan sekeliling untuk pertumbuhan tu. Jadi dalam satu bekas tu maksudnya jangan letak satu saja, letaklah dalam tiga ke macam tu kan, so kita nak tengok dia punya pertumbuhan dia. Okay, jadi ketinggian dia tu maksudnya kan setiap hari kena rekod dia punya ketinggian tu. Dia daripada sifar, maksudnya sifar tu tak ada bacaan kan sebab dia pada biji benih. Tapi mula daripada hari 1 ke hari 7 tu dia dah ada dia punya bacaan. Okey, lepas tu dapatkan purata bacaan. Okey, purata bacaan kena dapatkan dalam mm. Okey, katakan kalau kamu guna pembaris biasa tu kan, pembaris biasa tu kalau kamu ambil bacaan dalam sentimeter, jadi tentukan dia kepada milimeter. Okey, cikgu nak kamu cuba dulu dah seminggu ni tengok macam mana hasil dia. Kemudian, okey, buat satu video yang simple. Tak perlu masa yang lama, dalam masa satu minit, satu ataupun dalam kurang daripada dua minit. Okey,
So buatlah video menunjukkan perkembangan kamu punya apa eksperimen tu sehinggalah selesai kamu dapat menghasilkan graf yang sempurna. Okey, cikgu tunjukkan video yang telah dihasilkan oleh pelajar tahun lepas lah ya. So, jadi kamu boleh bagi idea lah pada kamu. Okey, cikgu cadangkan macam ni. Cikgu tahu ramai kamu ada akaun TikTok kan? So jadi bolehlah kamu gunakan akaun video TikTok tu okey untuk buat video ni. So cikgu boleh cuba ya pelajar semua. Okey, kalau yang tak ada akaun TikTok pun kamu boleh buat guna video yang biasa. Okey, tapi simple je video tu. Simple, make it simple, sweet and short. Okey, cikgu tunjukkan video ni ya. Okey, lebih kurang macam ni lah video dia yang boleh boleh kamu hasilkan nanti. Okey, jadi ya macam nilah bentuk video dia. Ikut kreativiti masing-masing eh. Macam mana nak design kamu punya video tu. Tapi dalam masa yang 1 minit macam tu pun dah cukup eh. Okey, so mungkin minggu depan boleh cikgu boleh tengok hasilnya. So apa-apa perkembangan nanti boleh mesej kat cikgu lah tengok jadi ke tak jadi kan sebab ini eksperimen eh. So mesti dia mesti ada apa kita akan berdepan jugalah kan dengan ralat tu kan. Okey, so boleh cuba eh. Okey, boleh tak bagi signal cikgu sebut ya ke sebut boleh? Boleh tak? Boleh? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Boleh eh. Alright, okey bagus bagus. Okey. Okey hari ni kita nak masuk bab 7. Okay, kita dah masuk bab 7. Bab 7 ialah okay, sistem endokrin manusia. Okay, sekejap cikgu tunjuk. Just like cikgu. Okey, pelajar sekian. Okey, kita dah masuk bab 7 iaitu 7.1 sistem endokrin manusia. Okey, cikgu gunakan sekarang ni PowerPoint yang cikgu gunakan ni disebut class point. Cikgu nak cuba lagi apa gunakan class point ni sebab minggu lepas tak jadi kan. Okey, tapi cikgu harap kali ni boleh jadi. Okey, cara dia macam ni. Cikgu akan ni, cikgu akan share. Maksudnya kamu masuk. Ya, okey. Kamu masuk Class Point app ni. Okey, dia punya kod dia 41709.
Okay, kamu boleh catat dulu tak dia punya kod ni? Okay, kamu catat dulu. Okay, 41709 eh. Okay, kemudian bila kamu masukkan ClassPoint app ni kan, maksudnya slide ni dia memang betul-betul muncul dekat kamu punya screen. Okay, sekarang ni untuk elakkan daripada masalah teknikal yang berlaku kan, ralat-ralat macam yang berlaku minggu lepas tu, cikgu akan stop sharing screen ni. Maknanya kamu boleh berinteraksi dengan cikgu ataupun cikgu masih boleh berinteraksi dengan kamu dalam Google Meet ni walaupun tanpa cikgu share screen. Yeah? Sebab kamu dah nampak dah screen tu dekat depan screen ni bila kamu masuk kelas point ni. Jadi kamu boleh dengar suara cikgu lah untuk kita bincang, untuk kita apa, kita pergi daripada satu slide ke satu slide. Okay, so kita cuba, kamu cuba gunakan slide ni, cuba apa berkomunikasi dengan slide ni. So tengok macam mana feel dia kan, sebab cikgu dah cuba, memang menarik lah, memang menarik. Okay, so cikgu akan stop dulu ni. Lepas tu kamu pergi kat class point ni, masukkan kod dia. Okay, tunggu cikgu aktifkan dulu baru masukkan kod dengan nama. Okay, jelas tak arahan tu? Faham tak arahan cikgu? Faham cikgu. Okay, dan okay, selain daripada itu, selain daripada menggunakan slide ni, kita akan gunakan juga buku proses sains eh. Maksudnya dua-dua kita akan guna. Cikgu akan, kita akan buat aktiviti dalam slide dan dalam masa yang sama akan buat juga aktiviti dalam buku proses sains. Okay, jadi buku proses sains, buku surat 73. Okay, kamu standby dengan buku teks. Okay, sebab buku teks nanti kamu nak kena buat aktiviti, masukkan maklumat semua kan. Jadi buku rujukan yang utama adalah buku teks lah. Okay, muka surat 144. Okay, cikgu akan stop dulu ni. Screen cikgu ni. Okay, sekejap. Oh, alamak. Dia punya kod dia tukar lain lah. Okay. Kod dia tak sama. Dia dah generate kod yang baru. Okay, kod yang baru ialah 37459. Okay, 37459. Okay, cuba tengok berapa sebab dia boleh masuk seramai 25 orang. So hari ni yang cikgu tengok kehadiran pun dalam 23-24. So dia tak melebihi lah 25 orang. Jadi cikgu harap semua orang boleh masuk. Cikgu kuah sama juga macam hari tu. Kenapa? Dia sebab faktor internet lah cikgu rasa. Sebab hari tu cikgu dah testing tau dengan Alia, boleh? Tak boleh lagi ke? Kenapa faktor internet kuasanya? Betul-betul cikgu boleh tengok ni pelajar yang masuk ni. Okay, cuba kita try dulu, cuba dulu tengok macam mana ni. Sebab dia kalau pelajar boleh masuk, dia memang boleh tengok slide tu. Tak apa, kita tengok dulu. Baru 7 orang masuk. Cuba ramai-ramai masuk dulu tengok macam mana. Okay, 37459. Lah, cikgu harap-harap menjadilah sebab sepatutnya boleh. Okey, cikgu cuba cikgu tunggu lagi pelajar untuk masuk lagi.
Okay, baru 8 orang. Nazmi, Husnul, Chu, Najah, Amanda, Adib, Syafiq, Syafika. Okay, boleh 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 nampak tak skrin tu? Boleh nak boleh buka tak skrin tu? Tak boleh juga ya, Husnul. Kenapa jadi macam tu ya? Memang semua orang tak boleh nampak ya? Okay, apa masalah dia? Cikgu Dan. Okey, jap cuba cuba cikgu tekan cikgu cikgu cuba pergi ke slide yang berikutnya. Boleh nampak tak slide dia? Tak boleh juga. Ni cikgu sedang gerakkan slide cikgu ni. Boleh nampak tak? Tak cikgu. Tak juga. Kenapa jadi macam ni eh? Tak boleh tengok juga eh. Kenapa jadi macam ni? Kenapa dia ada save save slide? Tekan save slide tu ada nampak apa eh? Ada apa eh? Tekan save slide tu. Kenapa dia jadi macam ni? Sekejap eh. Tak boleh ya. Kan dia tak friendly je dia nak guna. Itu kenapa dia hang eh? Invalid eh. Kenapa dia kata invalid ya? Ini dalam save slide. Kenapa dia kata invalid? Sekejap eh. Kenapa eh? Okay, okay. Okay, jadi macam ni. Okay. Kejap eh. Cikgu tak tahulah apa masalah dia jadi macam ni. Hai. Ini masalah dia. Sekejap. Dia tak responding tu. Sekejap ya, cikgu tak tahulah apa sekejap ya, kenapa lah dia tak tak dia tak tak jadi pula kan. Okey, terus. Sekejap. Okey. Okey, pelajar tak apalah kan dia memang tak dia tak dia tak naklah. Dia macam tak mesra lah. Nak nak guna. Dah dua kali cuba kan, tak apalah. Kita cikgu carilah yang lain pula. Okey, tak apa. Cikgu konsis slide lah macam tu. Okey, tak apa, tak apa. Biasalah kan, teknologi ni macam ni lah. Okey, tak boleh pula. Okey, kalau macam tu kita akan memaksimumkan penggunaan buku proses sains eh berdasarkan daripada slide yang cikgu nak tunjuk ni. Macam berat. Terima kasih.
Kenapa tak dibuka kejap eh? Kenapa tak dibuka ni? Tak dibuka. Okey, tak apa cik. Tengok pun nak buka pun ada masalah ni. Tak apa, kita tengok buku teks ya. Okey, kita tengok buku teks. Okey, tengok situasi kan bila kita ternampak seekor ular. Okey, ataupun mungkin ternampak seekor anjing kan. Okey, jadikan apa perasaan yang kita alami bila nampak ular ataupun nampak anjing? Takut. Rasa takut lah. Siapa takut? Rasa cemas Kita betul tak? buka. Rasa cemas. Rasa cemas, takut ular ular gigit kan? Ataupun anjing gigit. Okey, jadikan apa yang berlaku pada keadaan tu? Apa apa tindakan fizikal yang kamu nak lakukan bila ternampak ular ataupun anjing? Nak lari. Yes, nak lari, betul. Okey, jadikan sebenarnya nak kaitkan dengan sistem endokrin ni, apa yang berlaku pada masa tu dalam situasi kenapa boleh rasa cemas, lepas tu ada rasa tindakan nak lari. Okay, sebab dia ada kaitan dengan kelenjar. Okay, disebut kelenjar endokrin. Kelenjar endokrin ni di dalam sistem endokrin. Jadi fungsi kelenjar endokrin ni merembeskan hormon. Okay, hormon ni ada banyak jenis, dia bergantung kepada jenis kelenjar endokrin. Okay, dalam situasi ini, okay, kelenjar endokrin dia akan merembeskan hormon. Okey, apa kesan dia? Okey. Kesan dia pada organ pada organ dalaman kita, jantung kita. Jadi kita rasa cemas tu sebab daripada jantung kita, denyutan jantung makin laju kan. Lepas tu kadar pernafasan kita makin meningkat. Lepas tu tekanan darah pun meningkat, kita rasa cemas. Okey, selain pada tu aras glukosa. Glukosa maknanya aras gula dalam darah meningkat. Okey, dan kita rasa nak lari tu maknanya kita punya kadar metabolisme kita pun meningkat. Okey, jadi tu kesan hormon tu okey. Jadi dia menyebabkan peningkatan kepada perkara-perkara yang cikgu sebutkan tadi. Okey, jadi apa yang berlaku? Okey, cikgu cakap tadi kesan dia jantung mengepam lebih banyak darah untuk membekalkan lebih banyak oksigen dan glukosa ke otot. Okey, jadi otot akan dapat lebih banyak tenaga. Jadi lebih banyak glikogen simpanan ditukar kepada glukosa. Okey, maksudnya glikogen ni adalah simpanan glukosa yang disimpan dalam hati. Okey, bila kita makan makanan karbohidrat yang berlebihan, dia akan simpan ke dalam glikogen. Dia adalah simpanan sementara tau. Sebelum katakanlah kalau kamu kamu buat aktiviti yang lebih apa lebih lasak ataupun banyak guna aktiviti banyak buat aktiviti berat, maknanya glikogen dalam badan tu simpanan tenaga lah, dia akan digunakan. Tapi katakanlah kamu tak gunakan, dia akan tukar jadi lemak. Okey, jadi itulah glikogen ni, dia adalah simpanan gula lah yang disimpan di dalam hati. Kalau tak digunakan, dia akan tukar jadi lemak. Jadi kesan dia kamu akan lari dengan laju. Okey, kalau tengok pada slide ni, okay, apa yang cikgu nak bincangkan ialah okey, nak menerangkan sistem endokrin manusia dan fungsinya. Lepas tu nak menjelaskan dengan contoh punca dan kesan keseimbangan hormon ke atas kesihatan. Okey. So kalau dapat tadi slide tadi, cikgu nak bagi kamu responlah kan dekat cikgu. Okey, kamu nampak seekor anjing, jadi apa yang kamu rasakan, perasaan anda, apa akan kamu lakukan. Okay, so kat sini dia ada function short answer ni. Jadi pelajar boleh bagi jawapan lah dekat sini, ramai-ramai kat sini. Tapi tak boleh guna kan. Okay, lepas tu kita nak tengok pula. Okay, sebelum nak memahami ciri-ciri hormon ni, boleh tak lengkapkan dalam buku? Okay, apa itu kelenjar endokrin? Okay, muka surat 73, tengok pada bahagian bawah nombor 1. Okey, berdasarkan daripada buku teks, okey, lengkapkan. Apa itu kelenjar endokrin? Okey, dia merupakan kelenjar tanpa apa? Maklumat dia ada di muka surat 145. Okey, 100 bawah ni 144 pun ada.
Okey, kelenjar endokrin merupakan kelenjar disebut tanpa apa? Ductus. Ductus, yes. Ductus tu maksudnya salur. Okey, kelenjar ada dua. Kelenjar yang ada salur dengan tak ada salur. Kelenjar yang tak ada salur disebut kelenjar apa? Kelenjar tanpa ductus. Okey, apa kelenjar yang okey, cikgu nak bagi tahu eh? Okey, yang ni kita bincang kelenjar tanpa ductus kan? Okey, apa macam mana apa contoh kelenjar ductus? Kelenjar yang ada salur. Ha, siapa boleh boleh apa ni boleh bagi jawapan dia berdasarkan pengetahuan sainsnya. Kelenjar untuk peluh. Yes, kelenjar peluh betul? Okey, itu satu contoh yang paling biasalah kan. Tenang kita nak kita biasa tengok kan. Kita berpeluh ada kelenjar, kelenjar peluh. Jadi dia ada salur. Okey, so sekarang ni tentang kelenjar endokrin disebut kelenjar tanpa ductus. Okey, yang merembeskan, fungsi dia merembeskan hormon. Okey, hormon terus ke dalam aliran darah. Okey, sekarang ni kita nak, kamu nak kena kenal pula. Okey, apa itu hormon? Okey, ciri-ciri hormon. Okey, jadi maksudnya, okey, pelajar boleh bagi respon dekat sini. Apa ciri-ciri hormon? Okey, berpandukan daripada okay, muka surat 145. Okey, berkaitan dengan kelenjar endokrin. Okey, sebelum nak bincang ciri-ciri hormon ni, apa fungsi dia? Kelenjar endokrin merupakan kelenjar tanpa ductus yang merembeskan hormon. Fungsi dia disebut mengkoordinasikan aktiviti badan dengan bergerak balas terhadap rangsangan daripada persekitaran. Okay, itu fungsi umum kelenjar endokrin. Okey, sekarang kita nak lihat apakah ciri-ciri hormon. Okey, tengok pada anak panah tu kan. Okey, hormon tu dia merembeskan hormon. Okey, jadi apa itu hormon? Okey, kalau tengok pada struktur dia, dia terbina daripada protein. Okey, sejenis protein. Okey, hormon ni sebenarnya, okey, dia merangsang fungsi tisu dan organ khusus. Maksudnya dia ada organ dan tisu sasaran dia. Dan hormon ni kat mana kita boleh jumpa hormon ni? Kita boleh dapati hormon ni di dalam darah. Okey, sebab itu kalau kita kita buat apa pemeriksaan darah, dalam darah ada banyak komponen-komponen ya yang boleh dianalisis, yang boleh menentukan kita punya tahap kesihatan kita, kita nak kesan penyakit kan, ataupun penyakit yang berkaitan dengan hormon. Jadi boleh kita boleh dapat daripada pemeriksaan darah. Jadi hormon dia terdapat dalam darah, bermakna dibawa oleh peredaran darah dan dia akan dibawa ke organ sasaran. Bermakna dia mempunyai reseptor yang sesuai yang boleh mengenal dan bergerak balas terhadap hormon yang tertentu. Jadi setiap organ sasaran dia akan merembeskan hormon. Okay, hormon ni kita sebut dia adalah sejenis kita panggil sebatian kimia eh. Okey, kita kata dia adalah sejenis sebatian kimia ataupun bahan kimia organik. Okey. Dia rembes tu sedikit tau, tapi dia punya kesan dia lama. Dia rembeskan dalam kuantiti yang sedikit tapi kesan dia lama. Dan gerak balasnya perlahan. Itulah ciri-ciri hormon. Okey, seterusnya. Okey, ciri hormon dah sudah. Okey, kita bincang tadi kan. Okey, apakah sistem endokrin tadi? Kita dah bincang tadi. Dah lengkap kan? Okey, so sekarang ni, okey, sebenarnya nak mengetahui lah. Okey, di manakah lokasi ni, kelenjar endokrin ni? Dalam sistem endokrin manusia. Okey, dekat sini berdasarkan daripada gambar raja yang atas tu. Okey, muka 73 tu. Okey, boleh tak pelajar labelkan dulu kelenjar endokrin. Kita ada 6 kelenjar utama endokrin. Okey, lihat muka surat yang berikutnya. Okey, muka surat 146 dan 147. Okey, cikgu nak kamu labelkan je dulu P, Q, R, S, T dengan U. Okey, kena pasti dulu kelenjar-kelenjar tersebut.
Okey, kalau dah sudah, bagi tahu kat cikgu. Okey, apakah P? P ialah kelenjar pituitari. Ya, okey. Kelenjar pituitari ya. Kalau boleh sambil tulis tu sebutlah ya. Nanti apa? Kita tahu, kena tahu juga sebutan kan. Sebut kelenjar pituitari. Dia disebut master. Dia adalah induk. Dia merupakan kelenjar induk. Dia ketua. Okey, sebab kita anggap macam ni, dia berada di bahagian paling atas eh. Okey. Jadi otak kita ni Allah Allah jadikan kita, Tuhan jadikan dengan banyak fungsi yang apa, yang istimewa, yang hebat kan. Jadi di situlah terletaknya kedudukan kelenjar pituitari, dia jadi kelenjar induk ataupun kita panggil master lah. Okey, kena tahu juga. Okey, dia punya, kena tahu juga kedudukan dia kat mana. Okey, pituitari ni kedudukannya dia terletak di bawah cerebrum. Okay, cerebrum tu adalah bahagian otak sebenarnya. Kalau bahagian otak, dia ada tiga bahagian otak yang utama. Tadi cikgu cakap yang awal tadi, itu dari segi maksudnya fungsi kognitif tau, yang bahagian kiri otak, kiri dengan kanan ni. Tapi bila kita tegur struktur otak tu, dia ada tiga yang yang utama. Dia ada cerebrum, cerebellum dengan medulla oblongata. Yeah? Jadi, pituitary ni dia terletak di bawah cerebrum. Okey, kenapa dia disebut kelenjar induk? Sebab dia mengawal, ya, mengawal hormon yang lain. Okey, dia mengawal hormon yang mengawal kelenjar endokrin yang lain. Okey, yang kedua ialah Q. Q ialah apa? Pancreas. Okay. Yes, okey, Manda. Okey, pancreas. Okey, pancreas tu dia letak kat mana? Dia letak di belakang perut, ya. Okey, di belakang perut. Okey, yang QR, R ialah testis. Testis, ya. Yeah. Okey, testis. Okey, testis ni adalah apa? Dia adalah organ pembiakan ya, bagi lelaki. Okey, S. Kelenjar tiroid. Tiroid, ya. Yeah. Okey, testis ni dilindungi oleh skrotum. Okey, lepas tu kelenjar tiroid ni di mana kedudukan dia? Dia terletak di bahagian di bahagian hadapan trakea eh. Okay, di bahagian hadapan trakea di kita punya bahagian leher lah eh. Okey, lepas tu T ialah kelenjar, kelenjar adrenal. Kelenjar adrenal. Adrenal terletak di bahagian atas ginjal. Okey, dan akhir sekali adalah ovari. Ovari, okey. Kalau kita tengok ya, daripada enam jenis ni, satu, dua, tiga. Tiga merupakan organ eh. Maksudnya organ boleh jadi kelenjar. Maksud cikgu, yang mana organ? Organ ialah pankreas. Pankreas organ. Testis organ. Ovari organ. Yang lagi tiga lagi, memang dia sebut spesifik dia adalah kelenjar. Okay. So sekarang ni kita tengok lagi. Okey, bila dah tahu dah dia punya jenis apa, nama kelenjar tu, kedudukan dia, lepas tu kita nak tahu apakah fungsinya. Okey, fungsi bagi setiap kelenjar tu. Okey, fungsi dia kamu boleh tengok, okey, boleh lihat di muka surat 148. Okey, kita pergi satu persatu ya, sebab kita nak isi tempat kosong, kamu kena isi tempat kosong ni. Okey, kita mulakan dengan P. Okey, okey, kita tengok kalau dalam buku Computer Science, okey, dia kata dia merupakan, fungsinya merupakan kelenjar induk, okay, yang mengawal kelenjar endokrin yang lain. Okey, selain pada tu dia juga mengawal pertumbuhan dekat bahagian mana?
Dia ada dua bahagian tu. Bahagian otot, ya, otot dan tulang. Dia mengawal pertumbuhan otot dan tulang. Okey, sebab ni label kan isi tempat kosong. Jadi kalau dah apa dah isi tempat kosong tu tolong tandalah tik, eh. Nanti keliru pula kan. Yang bahagian atas tu pilihan jawapan dia. Okey, Q pula. Pancreas mengawal apa? Aras glukosa. Ya, aras glukosa, eh. Okey, kalau sains kita sebut glukosa lah. Kalau kita cakap bahasa apa? Bahasa umum, kita sebut mengawal aras gula. Tapi bila belajar sains, kita kena cakap guna istilah sains, eh. Glukosa, mengawal aras glukosa di dalam darah. Okey, R, testis pula. Dia merangsang penghasilan, menghasilkan gamet apa? Saya pembiakan lelaki disebut apa? Merangsang penghasilan sperma. Sperma. Okey, dan juga mengawal ciri-ciri seks sekunder. Seks sekunder tu maksudnya pertumbuhan lelaki lah. Maksudnya dalam pertumbuhan lelaki dia apa? Dia boleh menghasilkan suara yang garau. Lepas tu apa lagi? Dia punya kalau lelaki dia akan apa? Dia punya bentuk badan dia akan lebih apa? Berotot. Itu maksudnya ciri-ciri seks sekunder lah tu. Yeah? Okey, ada tumbuh misai. Itu maksudnya ciri seks sekunder. Okey, S, kelenjar tiroid. Apa fungsi kelenjar tiroid? Dia mengawal perkembangan fizikal dan mental. Fizikal dan mental. Dan satu lagi, ini pun paling penting, ya, sebenarnya kita kena jaga juga. Apa dia? Yang menentukan kadar apa pembakaran kalori kita kan. Okay, yang menentukan kita maksudnya berat badan kita ni cepat naik ke ataupun kadar cepat turun. Dia mengawal kadar apa? Metabolisma, eh, kadar pembakaran makanan yang kita makan tu ditukar pada tenaga, itu sebut kadar metabolisma. Okey, T, kelenjar adrenal. Okey, fungsinya meningkatkan kadar yang menyebabkan denyutan jantung kita kan jadi laju, cepat berdenyut, apa denyutan kita laju apa pantas yang meningkat tu sebab oleh apa? Dia fungsi dia oleh fungsi kelenjar adrenal. Dia meningkatkan kadar denyutan jantung. Okey, selain pada denyutan jantung apa lagi? Nafas. Nafas ada kaitan dengan apa? Kita ambil udara, sedut udara, hembus udara, respirasi. Okay, dan juga metabolisme, dia mempengaruhi juga metabolisme. Okey, biasanya kalau metabolisme tinggi, dia akan efek juga jantung jugalah, jantung kita pun akan meningkat juga. Tapi dia bergantung kepada situasi lah, contoh bila bersenam lah contoh kan. Okey, metabolisme meningkat, juta jantung kita akan juga meningkat. Okey, akhir sekali adalah ovari, dia mengawal mengawal kitar haid, okay, dan ciri-ciri seks sekunder bagi wanita. Okay, mengawal kitar haid dan ciri-ciri sekunder bagi wanita. Okay, kita nak lengkapkan lagi soal nombor 2 bagian bawah tu. 2A kan? Okay, ada siapa tahu tak? Daripada pengetahuan umum ke atau sedia ada, namakan garam mineral yang diperlukan oleh kelenjar tiroid untuk berfungsi dengan baik. Apa garam mineral yang membantu kesihatan kelenjar tiroid kita? Ada siapa-siapa tahu? Cikgu bagi clue, dia mula dengan I. Garam mineral ni macam ni lah, macam contoh zinc, fosforus, kalsium. Tapi jenis garam mineral ni khas untuk kelenjar tiroid ni, dia bermula dengan huruf I. Dan sumber utama dia banyak dari makanan laut. Apa dia? Siapa tahu?
Tak ada idea. Okey, jawapannya ialah iodine, ya. Ejaan dia okey, I-O-D-I-N. I-O-D-I-N. Iodine. Okey, tadi sumbernya banyak terdapat pada makanan laut. Okey. Apakah penyakit yang disebabkan oleh kekurangan garam mineral D2A? Kalau kurang iodin, dia boleh menyebabkan apa? Okey, dah tahu dia punya jawapan dia. Lihat muka surat 150. Gambar foto 7.1. Okey, 7.1. Gambar rajah. Gambar foto 7.1. Nama penyakit dia adalah goiter. Okey, adalah goiter. Okey, sekarang ni pula, okey. Kamu dah tahu kan di mana lokasi kelenjar endokrin, apakah fungsinya. Okey, kemudian kita nak tengok pula, kita nak bincang kenapa sih hormon. Hormon ni dia punya padanan ni lah. Maknanya setiap kelenjar endokrin ni dia akan merembeskan hormon kan. Jadi apakah nama-nama hormon tu? Okey. Yang inilah yang pelajar pun kena tahu pasangan dia kan. Okey. So sekarang ni kalau kita lihat berpandukan buku teks dekat dalam jadual 7.1 dia dah ada dah. Okey, kelenjar pituitary ni dia akan merembeskan hormon. Okey, kalau dia punya singkatan ni sebut hormon ADH dan hormon GH. Okey. Okey, ada beza tu eh. Okey, dua hormon ni dia dirembeskan oleh kelenjar pituitary. ADH tu dia punya fungsi spesifik dia mengawal kuantiti air yang diserap semula oleh ginjal. Kalau GH tu kalau bahasa Inggeris disebut growth hormone. Dia merangsang pertumbuhan di peringkat kanak-kanak. Dia mengekalkan komposisi badan yang sihat dan mengekalkan jisim otot dan jisim tulang. Okey, kelenjar tiroid namanya tiroksina. Okey, kalau boleh sambil tulis ke sambil membaca tu sebut eh. Nah, tiroksina itu kelenjar tiroid. Adrenal, nama hormon dia adrenalina. Okey, yang tiroksina tu ingat dia ada kaitan dengan dia kawal metabolisme badan kita, dia mengawal pertumbuhan dan perkembangan fizikal dan mental bagi kanak-kanak. Okey, biasanya macam sekarang kan, kalau zaman moden sekarang lah sebenarnya memang berlaku tau. Banyak kes orang remaja memang menghadapi masalah kelenjar tiroid ni. Sebab cikgu pernah pergi ke hospital lah. Cikgu tengok ada yang umur 16 tahun, 15 tahun dan ada pelajar sekolah kita pun dia memang ada masalah ni, tiroksina ni. Ni tak, dia macam kira dia boleh berlaku tiba-tiba lah sebab hormon ni sebenarnya kita tak boleh kawal tau. Maksudnya sebab dia bahan, dia adalah sebatang kimia kan. Tapi kita boleh kawal dia dari segi kita jaga pemakanan kita, kita amalkan gaya hidup sihat. Tapi once kalau dia dah jadi tak seimbang, dia jadi tak apa, tak balance kan, dia memang akan apa, dia akan menjejaskan juga kita punya kehidupan kita jugalah. Dia akan mengganggu juga eh. Dan kesan dia boleh berlaku, kita boleh nampak jugalah. Kalau yang ketara tu dia akan nampak fizikal tu. Contoh mungkin individu tu dia terlalu kurus, dia susah nak naik berat badan. Lepas tu kalau boleh juga kesan hormon, ketidakseimbangan hormon ni, kalau hormon tiroksina ni dia boleh jadikan mata kita tu macam terbeliak tau sikit. Kalau orang yang ada masalah hormon tiroksina ni dia tak seimbang, tak balance, dia boleh macam mata tu nampak lebih terbonjol macam tu. Okay, so sekarang ni maksudnya sekarang ni penyakit dia boleh berlaku kepada semua usia eh. Tak semestinya tunggu dah tua baru nak sakit eh. Sama juga dengan penyakit kanser. Eh, kanser pun orang muda pun boleh dapat kanser. Okay, yang adrenalina ni okay, dia adalah kelenjar yang dirembeskan oleh hormon ni dirembeskan oleh kelenjar adrenal. Okay, dia menyediakan badan kita untuk bertindak dalam keadaan kecemasan. Okey, dengan meningkatkan kadar metabolisme, meningkatkan kadar denyut jantung, meningkatkan arah glukosa dan dia boleh membesarkan sel anak mata. Okey, kenapa?
kenapa dia dia punya penerangan ni kan, dia kata menyediakan badan kita untuk bertindak. Semua boleh bagi pendapat dia. Semua boleh bagi pendapat. Boleh bagi macam huraian ke, macam mana? Siapa nak jelaskan fungsi ni? Fungsi bagi adrenalina ni. Sebab disebut tu, menyediakan badan kita tu untuk bertindak dalam keadaan kecemasan. Siapa boleh bagi pencerahan, huraian kat situ? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba bagi penjelasan? Okey. Fatihah boleh cuba Fatihah. Berdasarkan kefahaman kamu tu boleh huraikan sikit fungsi tu. Fungsi kelenjar adrenalina. Maksud cikgu ada penting tak? Maksud cikgu penting tak kelenjar ni? Macam mana nak menerangkan dari segi kepentingan dia tu? Siapa nak cuba? Tak naklah senyap aja. Cubalah bagi pendapat sikit. Fakrullah nak cuba Fakrullah? Amirul? Gobi nak cuba Gobi? Apa yang kamu faham daripada penerangan fungsi kelenjar adrenalina tu? Okay, come on. Sains bukan hanya kamu mendengar menerima fakta aja, tapi tahu juga cara tahu untuk menghuraikan, menjelaskan, itu baru melibatkan pemikiran. Menganalisis tu, fungsi otak apa? Fungsi otak kiri. Okey, cepat. Janganlah ni, masa kita pun tinggal berapa minit lagi ni, 11 minit lagi. Cepatlah. Ada siapa-siapa nak cuba? Sebab kelenjar adrenal ni dia merembeskan hormon adrenal ni. So maksudnya kita punya metabolisme badan semua nanti meningkat. Okey, maksud cikgu kepentingan dia dekat situasi mana yang memerlukan apa ni, fungsi kelenjar adrenalina ni. Boleh tak Wahmanda jelaskan? Dia kata sebab dia nak menyediakan badan kita, maknanya dia ada kepentingan tu. Dalam situasi yang macam mana? Situasi yang macam kecemasan ke? Contoh macam kalau tadi kan kecemasan tu cikgu nak minta bagi contoh. Contohnya seperti dekat mana? Di mana? Macam mana tu? Pentingnya kelenjar adrenalina ni. Okey, boleh fikirkan Wak Amanda. Contohnya macam tengah jalan kan, so tiba-tiba ada anjing ke nak kejar kita. Macam tu. Tak nak anjing. Cuba tukar situasi lain. Tak nak anjing. Cuba bagi situasi lain. Janganlah kata anjing. Banyak lagi situasi kecemasan lain daripada itu, contoh aja kan. Okey, lain-lain daripada tu. Lain daripada dua contoh. Dia tengok anjing, ternampak ular pun lagi contoh kecemasan yang lain. Ni memang penting sangat ni, memang kena ni apa kelenjar adrenalina dirembeskan ni. Situasi macam mana tu yang penting tu. Ada siapa-siapa lagi boleh respon? Okey, terima kasih Wan Amanda. Okey, ada siapa-siapa lagi boleh bagi pendapatnya? Okey, come on. Cikgu kalau meminta pertolongan boleh ke? Pertolongan, okey. Macam mana kita situasi macam mana perlu minta tolong tu? Banyak tempat, banyak situasi. Kena spesifik. Cikgu nak yang spesifik. Kecemasan ni macam mana tu yang perlu minta tolong tu?
Macam ada orang accident ke apa, so kita nak cari pertolongan kan. Ah, okey, maksudnya boleh lah tu satu situasi tu. Okey, minta minta tolong. Maksudnya kita nampak orang accident kan. Okey. Lagi-lagi apa lagi cerita pasal kecemasan lagi? Contoh apa lagi? Okey, contoh kan katakanlah berlaku kebakaran kan. Contoh berlaku kebakaran. Ah, maksudnya penting tak kita kena rasa cemas? Kita nak buat selamba dek je kan? Kita buat dek je tak boleh lah macam tu kan? Ha, maksudnya itulah kata menyediakan badan tu kan. Ha, ataupun macam contoh okey, kalau detik kecemasan kita nampak hampir nak dilanggar tu contohnya kan. Ha, takkanlah kita relax aja kan, tak buat apa-apa. Ha, maksud cikgu macam tu lah. Ha, itu contoh, maksudnya penting masa tu kita kena rasa cemas. Ha, okey, ha, itulah maksudnya. Ha, okey, saya pada tu cikgu nak bagi situasi lain juga. Okey. Ada juga kelenjar adrenalina ni kita rembeskan pada situasi yang tak diperlukan. Ha, siapa boleh fikir? Ini kan, ini cikgu cakap yang ni masa kecemasan. Tapi ada situasi yang kita akan rembeskan hormon adrenalina ni pada situasi yang kita tak perlukan pun. Dia bukan kecemasan tapi dia boleh dirembeskan. Ha, cuba fikir. Waktu melakukan aktiviti yang ekstrim. Ekstrim. Okey, lain pada tu. Okey, okey, boleh terima. Okey, macam kita bersenam kan. Okey. Dia boleh rembeskan juga. Ada lagi? Ada lagi pada tu? Ha, siapa boleh fikir kan? Ha, dia semasa menonton filem. Filem macam mana? Filem horror, filem hantu, filem thriller. Ah, ha, yang macam kita tengok filem-filem ke yang boleh kita jerit-jerit tu. Ha, ini semasa tu pun kelenjar adrenalina kita dirembeskan eh. Ha, sebenarnya. Ha, okey, itu situasi yang tak diperlukan tapi dia boleh berfungsi. Okey, kita next pergi ke insulin. Okey, bila sebut insulin ni mesti kita teringat dia mengawal paras gula dalam darah. Ha, okay, ingat umum je dia mengawal paras gula dalam darah. Jadi kalau tak kalau ada berlaku apa ketidakseimbangan, dia akan mendatangkan penyakit. Penyakit apa? Biasa disebut penyakit diabetes lah. Diabetes ni ada dua jenis, ada diabetes jenis 1 dan diabetes jenis tahap 2. Type 2, type 1, type 2. Kalau yang jenis apa tahu? Jenis 1 apa? Apa membezakan 1 dengan 2? Kalau yang jenis jenis satu, yang jenis dia punya hormon, dia punya fungsi apa, fungsi dia untuk insulin dirembeskan tu memang dah tak ada tau, dia memang dah rosak. Jadi apa perlu buat tau, pesakit dia kena buat injection. Seumur hidup dia kena inject, dia kena masukkan insulin dalam badan dia. Itu adalah type 1. Biasanya type 1 ni dia berlaku masa katalah dia berlaku mungkin secara semula jadilah, macam kira daripada lahir tu, mungkin daripada lahir tu masa dia pertumbuhan kanak-kanak ke kan, dia dah boleh tiba-tiba dapat type 1 tu. Tapi kalau jenis type 2 ni disebabkan oleh faktor luar yang menyebabkan insulin tu dia rembeskan, dia boleh secara berlebihan sampaikan reseptor tu dalam sel badan kita, dia tak boleh respon, dia tak boleh bertindak balas. Jadi dia kena makan ubat, eh. Maksudnya pesakit kena makan ubat. Nah, itulah penyakit diabetes untuk tahap 2. Biasanya kalau kes macam kita dari segi faktor pemakanan kan, biasanya dia risiko dia boleh dapat diabetes tahap 2, eh. Okay, so itu tentang hormon insulin. Okay, kemudian kita tengok estrogen dengan progesterone ni dia adalah kaitan dengan hormon lah. Estrogen ni hormon perempuan, eh. Okay, jadi dan ada juga hormon progesterone. Jadi hormon ni dia membantulah mengawal ciri-ciri seks sekunder perempuan dengan perempuan. Dan kalau itu estrogen kan, okay, kalau progesterone tu dia ada kaitan dengan bila proses apa kita untuk apa, untuk wanita mengandung lah. Okay, untuk ketebalan dinding uterus dan untuk penempelan embrio, untuk persediaan bagi kelahiran bayi, eh.
Okey, jadi untuk testis pula, okey, testis merembeskan hormon testosteron yang mengawal perkembangan ciri-ciri seks sekunder lelaki dan juga merangsang penghasilan sperma. Okey, cikgu nak bagi tahu lagi okay, maklumat ya tentang hormon ni berkaitan dengan lelaki dengan perempuan lah. Okey, sebab kita pun tahu kan kamu dah belajar daripada bab 5 tu dari segi pewarisan kan, dan macam mana proses meiosis meiosis kan dia melibatkan percantuman. Kamu dah belajar tentang sistem pembiakan kan, sebab diri kita ni kita terhasil daripada apa? Cantuman kan, daripada baka genetik ibu dengan bapa. Jadi sebenarnya bagi diri kita macam katalah seorang perempuan kan, dia dominan, hormon dominan dia ada hormon dominan estrogen dengan progesteron. Tapi dia masih juga ada sikit hormon kita panggil hormon testosteron dalam badan dia, tapi tak banyak. Yes, yang lebih yang dominan sebab yang membentuk fizikal kita ya, diri kita seorang perempuan ni disebabkan lebih banyak hormon dominan perempuan, estrogen dengan progesteron. Sama juga dengan lelaki. Okay, lelaki hormon dominan dia testosteron, tapi dia masih ada sikit hormon estrogen dengan progesteron. Jadi kadang-kadang disebabkan apa ni ketidakseimbangan hormon ni tu yang boleh jadi ada masalah isu kan, apa isu kecelaruan apa jantina kan. Sebab dia mungkin ada kaitan dengan ketidakseimbangan hormon macam perempuan. Kalau perempuan dia lebih dominan sifat lelaki, apa dia lebih macam ciri-ciri dia lebih suka kepada lelaki, mungkin sampai dia nak tukar kan, dia ubah dia punya apa diri dia kepada lelaki. So mungkin ada ketidakseimbangan hormon yang berlaku juga dekat dalam diri dia, dan begitu juga lah yang sebaliknya. Okey, dan akhir sekali ni 2 minit lagi ni sebelum kita nak bersurai ni. Okey, untuk hari Rabu ni perbincangan kita sebelum kita masuk ke topik 7.2. Okey, boleh tak kamu lengkapkan yang tentang apa ketidakseimbangan hormon ni, punca dia dan apa kesan dia. Okey, maknanya lengkapkan dulu muka surat 74 ni. Okey, lengkapkan muka surat 74 ni dekat rumah. Lepas tu lengkapkan juga muka surat 75 ni. Okey, so dua okey. Yes, muka surat 75, 74, 75. Okey, tolong lengkapkan nanti hari Rabu ni kita cikgu nak bincang jawapan dia sebelum kita masuk ke 7.2. Okey? Okey, jadi sekian saja perbincangan kita hari ni. So minggu ni boleh taklah cari bahan untuk eksperimen pertumbuhan tu. Ya, cari benih kacang hijau. Cubalah, cuba buat dulu dalam seminggu ni, tengok hasilnya macam mana. Lepas tu nanti nak buat laporan dan cikgu nak bincang tau nanti dapatan eksperimen tu. Okay, untuk graf. Okay, untuk hasilkan graf. Okay, so itu sahaja daripada cikgu untuk hari ni. So nanti kita jumpa lagi hari Rabu. Okay lah, sorry banyak-banyak sebab tadi slide tak dapat guna. Memang tak boleh lah, cikgu akan cuba tukar lain lah nanti cari aplikasi yang lain pula. Okey, sekian saja daripada cikgu. Boleh tak kita sudahi dengan surah Wal'as? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okey, Wal'as. Okay, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bisabr. Okey, terima kasih semua. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Jangan lupa Google Form tolong Google Form. Jangan lupa cikgu nak rekod cikgu, cikgu rujuk kat situ juga. Okay. Ni rawah ni dah. Zai Soja ni siapa ya? Zai Soja ni. Cikgu tak kenal ni. Zai Soja ni nama siapa ni? Zai Hasran. Oh, siapa? Hasran. Zai Hasran. Zai Hasran, kamu ni kamu punya email ke ni nama? Panggil je nama. Okey, lepas ni masuk selalu kelas cikgu, ya? Okey, jumpa lagi hari Rabu. Terima kasih cikgu. Okey.